Setara bersama lagi bersama kami di perkongsian 2 minit. Saudara apa? Saudara. Oh, saudara. Bersama anda saya Muhammad Aiman bin Mokhtar dari kelas 4 Asy-Syafi'i, dan bersama saya Wan Naufal bin Wan Zahari dari kelas 4 Syafi'i juga. Pada hari ini kita akan merungkai, merodok, mencungkil, iaitu kelenjar endokrin dan sistem endokrin. Di bahagian atas sekali, kelenjar pituitari. Kelenjar pituitari merembeskan hormon pertumbuhan badan dan ia berfungsi untuk mengawal kadar pertumbuhan badan. Nampak perbezaan tu? Yang kedua, kelenjar tiroid. Merembeskan hormon tiroxina. Tiroxina, ya. Ia berfungsi mengawal kadar metabolisme badan. Tiga, kelenjar adrenal. Kelenjar adrenal merembeskan hormon adrenalina. Ia berfungsi untuk mengawal kadar degupan jantung dan respirasi. Seperti situasi seorang pelajar dikejar oleh lembu atau anjing, hormon adrenalina akan merembes dengan lajunya dan membuatkan pelajar itu berlari dengan begitu laju. Yang keempat ialah kelenjar pankreas, hormon insulin, ya. Ia juga mengawal aras gula dalam darah dalam badan manusia. Seterusnya, ini kelenjar ovari. Ovari merembeskan hormon estrogen dan progesteron untuk mengawal ciri-ciri seks sekunder perempuan, mengawal kitar head perempuan. Yang terakhir adalah testis, merembes hormon testosteron, ya anak-anak. Sebut dia. Testosteron. Mengawal penghasilan sperma, dan testis juga mengawal ciri-ciri seks sekunder bagi lelaki. Itu saja perkongsian 2 minit daripada kami. Bertemu lagi bersama kami di video akan datang bersama saya, Naufal, merungkai perangai jelik dan mengarut anda. Dan saya mencongkil dan mengorek fakta-fakta yang terdapat di dalam Malaysia.